Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terlebih dahulu saya perkenalkan diri saya. Nama saya Kushairi bin Zubir Ahmad ataupun lebih kenali sebagai Tuan Kush. Iaitu saya ni dari Medicam, Bekam Klinikal Eksklusif. Alhamdulillah, ini adalah video pertama saya. Alhamdulillah, setelah berhari-hari, bertahun-tahun sebenarnya. Saya sebenarnya dah lama nak buat video ni. Sebelum tu boleh saya cerita sikit tentang diri saya. Okey, saya cerita sikit tentang diri saya. Nama saya Tuan Kush tadi. Saya sebenarnya seorang juruterapi bekam dengan pengalaman selama 3 tahun, dan alhamdulillah ikut rekod kita dah bekam orang lebih kurang, dalam rekod lah lebih kurang 1000 orang jugalah yang kita dah bekam selama ni. Alhamdulillah. Jadi walaupun dari segi pengalaman tahun tu tak adalah terlampau panjang sangat, tapi dari segi bekam tu kita bekam orang hampir setiap hari, alhamdulillah. Dan bila kita bekam orang hampir setiap hari tu, kita jumpa macam-macam jenis kes, macam-macam jenis orang, macam-macam jenis penyakit. Dari situ pengalaman kita mula berkembang, dan dari situlah sebenarnya tersentaknya niat saya untuk buat video. Sebab pengalaman saya bekam orang selama 3 tahun ni, saya boleh kategorikan pengetahuan orang tentang bekam ni untuk beberapa kategori. Kategori pertama mungkin kategori orang yang langsung tak tahu tentang bekam. Dia pernah lah dengar pasal bekam ni. Dia tahu, pernah dengar perkataan bekam. Dia mungkin ada bayangan bekam tu macam mana rupa dia. Tapi bila kita kadang-kadang bila jumpa orang kat luar kan, bila sembang-sembang, dia tanya saya, oh abang buat bekam. Bekam tu macam mana abang? Itu biasa pertanyaan orang. Kan? Itu kategori pertama saya kata. Maksudnya orang tahu, pernah dengar perkataan bekam, tapi dia tak tahu sebenarnya prosedur bekam tu macam mana, apa fungsi dia, apa manfaat dia. Itu kategori orang pertama. Kategori orang yang kedua, pengetahuan tentang bekam ni saya boleh katakan dia tahu tentang bekam, dia pernah dengar pasal bekam, mungkin dia pernah tengok pun orang bekam, gambar bekam semualah, dan sikit-sikit dia tahu bekam ni baik. Ada yang tahu bekam tu sunnah. Okey, sunnah baiklah. Tapi mereka tak pernah bekam. Dia orang nak bekam. Ramai yang saya sembang dengan dia ni, dia orang nak bekam. Dia akan cakap ayat biasa dia orang tahu apa? Dari sehari saya nak bekam. Dari sehari saya nak bekam. Tapi tak bekam-bekam. Itu biasa ayat yang selalu dengar. Ini kategori orang kedua. Dia tahu apa itu bekam. Dia tahu macam mana kebaikan dia. Dia tahu macam mana prosedur bekam. Tapi dari sehari ke sehari dia nak bekam, tak bekam-bekam pun. Pasal mungkin tak ada peluang. Mungkin ada juga rasa takut-takut. Mungkin information yang tak cukup kuat membuatkan dia orang bertangguh-tangguh untuk bekam. Golongan ketiga orang bekam ni memang jenis orang, ini orang ada yang pernah bekam. Pernah bekam ni pun ada dua kategori lah saya boleh katakan. Yang pertama, dia bekam sekali-sekala ataupun nak try. Mungkin setahun sekali dia bekam, ataupun bekam sekali lepas tu tak bekam-bekam dah. Ada satu lagi kategori memang dia jadikan bekam tu sebagai rawatan, orang kata berkala. Sebulan sekali, ada yang sebulan sekali, ada yang 2 bulan, 3 bulan sekali, ada yang setahun, 2 kali, setahun sekali. Okey lah, still ada, itu kategori orang yang tahu bekam dan suka berbekam, dan dia selalu bekam berkala. Cuma bekam dari sudut sunnah, Nabi bekam regularly when necessary. Maksudnya Rasulullah suka bekam, selalu bekam, tapi bila perlu. Jadi bila kita bercakap tentang bila perlu ni, keperluan seseorang tu berbeza-beza lah. Ada orang dia perlu bekam mungkin sebulan sekali, ikut tahap kesihatan dia. Ada orang 2 bulan sekali, 3 bulan sekali. Mungkin ada orang perlu bekam tiap-tiap minggu. Lain orang, contohnya orang kena stroke contohnya. Kita tak boleh nak bekam sekali banyak-banyak kap, nanti bagi tekanan pula pada badan dia. Jadi kita kena susun titik-titik bekam tu. Kita bekam mungkin tiap-tiap minggu, tapi kita bekam sikit-sikit supaya kita tak nak bagi tekanan pada badan dia. Itu contohnya. Okey, kita batah balik. Tajuk video saya hari ini adalah saya nak bercerita tentang pengalaman pertama saya membekam. Bukan membekam, pengalaman pertama saya berbekam. Okey, macam mana asal-usul saya tiba-tiba membuat keputusan untuk pergi berbekam. 3 tahun lepas juga punya cerita, 3 tahun 4 tahun lepas juga punya cerita. Sama juga saya mungkin dalam kategori kedua tadi. Saya tahu tentang bekam, saya tahu bekam tu bagus, tapi dari sehari-hari ke sana bekam, tak bekam-bekam pun. Pasal masa tu pengetahuan tentang bekam masih kurang. Nak dijadikan satu cerita, saya jumpa seorang kawan lama ni, dia bercerita tentang bekam, kebaikan bekam. Kebetulan tak, masa tu memang saya ada satu masalah, darah tinggi saya tak stable tau. Kadang naik, kadang stable, normal. Dia tengok keadaan tahap stres saya, tahap kepenatan saya. Kalau saya stres, saya penat, darah tu akan naik.
Jadi kalau pergi jumpa doktor, doktor tak bagi ubat. Pasal doktor tahu itu bukan masalah tekanan darah tinggi, dia lebih pada perasaan saya. Maksudnya kalau saya stres, tekanan darah saya akan naik. Kalau okey lah. Okey. Jadi bila naik tu, memang dia akan tangkap tegang leher ni, dia buat saya sakit kepala. Macam-macam lah, kita rasa tak sedap badan tu. Masa tu lah yang saya mula-mula start kenal dengan bekam. Dan saya rasa, nak pergi bekam lah, mungkin bekam ni boleh lega aku. Tapi dari sehari-sehari nak bekam, tak bekam-bekam pun. Macam orang kedua tadi, kumpulan yang kedua tadi kan, tak bekam-bekam, dari sehari-sehari nak bekam, tapi tak bekam-bekam pun. Akhirnya setelah satu hari tu, saya jumpa seorang kawan, dia cerita tentang kebaikan bekam. Dan saya macam, masa tu dah confident sangat nak bekam. Saya rasa, okey, esok aku nak pergi bekam. Saya dah tahu satu tempat bekam ni dekat dengan rumah saya. Saya dah confident, saya dah buat keputusan, besok aku memang confirm akan pergi bekam. Jadi, saya ni pula jenis, disebabkan pengetahuan tentang bekam tu sangat sedikit masa tu, dia tahu dan saya tahu besok saya nak pergi bekam, malam ni saya start Google lah. Saya start Google, cari information tentang bekam. Saya ni bukanlah seorang yang nak kata orang terlampau beriman ke apa, Islamik sangat lah. Tapi, bila saya start Google, saya jumpa hadis-hadis yang sangat power. Tahu, hadis-hadis yang sangat power yang bagi saya, tak ada sebab untuk saya tolak dah. Antara hadis yang saya jumpa peringkat awal adalah lebih kurang berbunyi begini ya. Betulkan saya kalau saya salah. Lebih kurang bunyi macam ni. Rasulullah bersabda, kesembuhan itu ada pada 3, iaitu madu, bekam dan alkai. Tapi Rasulullah sambung dalam sabda dia, ada hadis tu, tapi aku tidak menggalakkan umatku untuk melakukan alkai. Alkai itu adalah tuaman dengan besi panas. Zaman dulu-dulu orang sakit-sakit badan ke apa, dia tuam dengan besi panas. Jadi kalau umat Rasulullah ni, Rasulullah cakap lah, kalau kita orang yang sedang mencari kesembuhan ni, pilihlah bekam. Rasulullah kata lah, kesembuhan tu ada pada 3, tapi Rasulullah kata 1 tak payah buat, akal tak payah buat, lagi 2 kita boleh buat. Kalau kita tak sihat, kita mencari kesembuhan, kita boleh sama ada makan madu ataupun berbekam. Rasulullah dah bagi tahu dah, terang dan jelas. Saya baca hadis tu, saya terus tersentak. Sebab Rasulullah cakap lah, kalau nak sembuh je lah bekam. Yang kita pergi pening-pening lagi, ragu-ragu lagi, buat apa? Itu antara yang mula tersentak saya lah. Dan hadis kedua yang sentak saya juga adalah peristiwa Isra' Miraj tau. Peristiwa Isra' Miraj. Yang mana kita tahu, itu antara peristiwa terbesar dalam umat Islam. Peristiwa besar umat Islam yang mana ketika tu Rasulullah diangkat naik ke langit dan ketika itulah umat Islam dapat solat, arahan untuk bersolat. Peristiwa besar yang mengubah sejarah kehidupan kita. Dulu kita tak solat, tak ada arahan spesifik untuk solat, tapi disebabkan Isra' Miraj, Allah mengutuskan atau mengarahkan umat Islam semua bersolat. Sejak Isra' Miraj lah kita dapat solat. Tapi sebenarnya ramai tak tahu, ada satu lagi yang kita dapat sebenarnya. Kita dapat bekam. Sebab dalam salah satu hadis Rasulullah cakap apa tau? Rasulullah cakap, dia lebih kurang berbunyi macam ni. Tidaklah aku menemui para malaikat ketika aku di Isra' Miraj tu, malaikat mereka berkata, ya Rasulullah, suruhlah umatmu berbekam. Ataupun ada setengah ulama menyatakan menyebut bahawa ya Rasulullah, berbekamlah. Ataupun ya Rasulullah, suruhlah umatmu berbekam. Dan ayat hadis tu menyebut, tidaklah aku menemui para malaikat. Maksudnya, tiap kali jumpa para malaikat akan cakap, ya Rasulullah, suruhlah umat berbekam. Ya Rasulullah, suruhlah umat berbekam. Jadi, nampak tak? Malaikat ni siapa? Malaikat ni bukan orang biasa-biasa cikai-cikai tepi jalan. Malaikat ni adalah salah satu makhluk ciptaan Allah yang hebat, ada kehebatan dia. Dan kita tahu bahawa malaikat adalah satu makhluk di mana yang paling setia dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dengan arahan Allah. Dan dia menyatakan supaya kita berbekam. So sebagai manusia biasa ni, bila malaikat dah cakap macam tu, suruhlah umatmu berbekam. So dia betul-betul menyentak saya lah, mengejutkan saya. Malaikat suruh bekam. Jadi apa yang kita nak ragukan lagi? Itulah peristiwa pertama saya terus bekam. So masa saya jumpa 2 hadis ni pun, saya dah cukup kagum tentang bekam. Besoknya saya dah tak ada ragu-ragu. Saya terus terang, mungkin sebelum-sebelum ni saya ragu-ragu untuk berbekam, tapi lepas malam tu, lepas saya Google, lepas saya jumpa hadis-hadis ni, besok saya pergi dengan penuh keyakinan. Saya dah cakap tekad diri saya, tak ada apa lagi yang boleh menghalang, InsyaAllah tak ada apa yang boleh menghalang saya untuk berbekam hari tu. Alhamdulillah saya pergi berbekam. Ingat lagi saya berbekam dengan adik saya, dan itulah pengalaman pertama saya berbekam. Dan itulah pengalaman saya rasakan kesedapan bekam, kehebatan bekam, manfaat bekam yang saya rasa macam mana lepas bekam tu kita rasa sedap sangat badan kita, kan?
Lepas bekam tu kan, contohnya bila kita buat lepas katalah seminggu lepas bekam tu, kita buat sesuatu yang biasanya memenatkan. Kan? Dia kadang-kadang kita tak sedar tau kesan bekam tu. Cuma bila kita dah lalui bekam tu, contohnya kita buat suatu perkara, lepas tu perkara tu biasanya memenatkan. Contohnya kita kena bekerja sampai lewat malam. Tiba-tiba masa tu, minggu tu lepas bekam tu, kita bekerja sampai lewat malam tapi kita sangat relax, kita masih bertenaga. Sampai saya tanya dia, "Ush, biasa aku dah penat dah time ni." Oh, ini ikut manfaat bekam ni. Itu antara kesan bekam awal lah. Selain meriliskan tekanan darah saya. Memang lepas bekam tu kita dapat rasa lah. Orang yang biasa kena tekanan darah dia tahulah bila dia sakit, dia naik, darah dia tengah naik, dia sakit kepala, dia tegang kat belikat, kat leher kan. Tapi kalau kita dah bekam, lepas bekam tu dia macam relax sikit, dia macam release sikit kita punya stress tu. Apa lagi saya cerita? Saya rasa itulah. Itu mungkin ini video pertama saya bercerita tentang bekam. Pengalaman pertama saya tentang bekam, dan insya-Allah ini bukan video terakhir saya. Okey, kalau saya nak boleh share sikit pada tuan-tuan, lepas saya dah bekam 3 tahun, saya rasa saya bekam seorang-seorang. Lepas saya sedar, ramai lagi orang tak sedar ataupun tak tahu kebaikan bekam. Saya rasa dah sampai masanya saya untuk bagi tahu seramai mungkin orang. That's why saya rasa dah sampai masanya saya kena buat video-video macam ni, supaya video-video boleh disebarkan kepada ramai orang, supaya lebih ramai orang tahu tentang kebaikan bekam. Ini ada video pertama saya, lebih kepada pengenalan lah. Saya nak cerita pasal pengalaman saya pergi berbekam lebih pada pengalaman. InsyaAllah video-video lepas ni mungkin saya akan lebih share pada information. Mungkin daripada information sekecil-kecilnya definasi, information yang simple sampailah yang teknikal. Pasal dah 3 tahun saya bekam. InsyaAllah saya boleh explain sedikit bagaimana kebaikan bekam dari sudut sunnah dan hadis. InsyaAllah saya boleh explain kebaikan bekam dari sudut sains perubatan. InsyaAllah saya akan sentuh video-video ini akan datang. Make sure anda stick dengan saya. Kalau melalui Facebook, di Facebook Medicam, juga di TikTok Medicam Bekam Clinical, ataupun di YouTube. Kalau anda menonton video ini di YouTube, saya menjemput anda untuk like, subscribe dan share video ini kepada seramai mungkin orang. InsyaAllah, supaya saya sangat berharap video ini bagi manfaat kepada orang. Video ini akan membuka mata ramai orang untuk berminat tentang bekam. Dan stick dengan video saya, stick dengan channel saya. InsyaAllah akan ada banyak lagi video-video tentang bekam yang saya akan share lepas ini. InsyaAllah. So, kita jumpa lagi di masa akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.